tiga. Sayang adik kakak. Satu, dua, tiga. Sayang semuanya. Hip hip hore. Again. Satu, satu. Isa sayang mama. Dua, dua. Isa sayang papa. Tiga, tiga. Nyanyi lagi mau? Cibos. Mau nyanyi apa dede? Cibos. Cica, cica, neng, neng, neng. Ladybird. Oh yes, there ladybird. See? Ladybird and a butterfly. A big ladybird. Us. Horse. Us. Oh, look at the ladybird. More ladybird. See? See? I see pretty the bird. Mm-hmm. See? See, little bird? Yeah? Yeah. Ayo, gimana nyanyi lagi? Tiga. Satu, satu. Aku sayang mama. Dua. Aku sayang papa. Tiga. Adik kakak. Satu, dua, tiga. Sayang semuanya. Satu, dua, tiga. Sayang semuanya. Hip hip. Hooray.